Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Musi, saya bangkit bangun untuk bertanya tentang perkara berkaitan dengan 11200 itu berkaitan dengan penyaluran air antara negeri. Jadi saya ingin bertanya kepada pihak kementerian berkaitan dengan air ini, adakah ada pembilangan minimum contohnya untuk memberi bantuan kepada rumah-rumah ataupun kampung yang belum ada bekalan air. Adakah bilangan minimum rumah diperlukan untuk pihak kementerian mengambil tindakan sekiranya ada kampung-kampung yang belum mendapat bekalan air untuk membantu pihak kalau di Kedah kita ada SADA untuk menyalurkan air-air ke kampung-kampung, terutama di kawasan Padang Terak masih ada lagi kampung-kampung yang belum mendapat bekalan air yang sempurna. Sebagai contoh, saya memberikan ialah kampung Bunga dekat dengan Pedu di Padang Terap kan, yang didiami oleh masyarakat kaum Thai yang mereka belum lagi ada bekalan air, yang mempunyai rumah melebihi 15 buah rumah penduduk di kawasan tersebut. Dan saya ingin bertanya kepada pihak kementerian, apakah prosedur yang perlu pihak pemohon perlu bekalkan kepada pihak kementerian sekiranya dia melibatkan kampung-kampung ataupun beberapa buah kampung bekalan air yang kadang-kadang dia mungkin level airnya ataupun level tangkinya lebih rendah daripada ketinggian tempat ataupun kawasan kampung yang berbukit. Jadi saya ingin tanya kepada pihak kementerian sekiranya ada peruntukan, adakah di bawah 11200 ini boleh kita pohon daripada pihak kementerian. Terima kasih. Pejabat Selatan.